kita tengok sebenarnya Perikatan Nasional ni dia tak ada isu dah sebenarnya. Dia nak serang. Kalau nak serang jangan serang jabatan kerajaan ataupun agensi kerajaan. Kalau nak serang, nak fitnah, nak maki, nak hentam, hentam kami. Hentam kami Pakatan Harapan, hentam kami kerajaan madani, kerajaan perpaduan ni. Sebab itu seluruh rakyat Malaysia dalam negara kita ni lihatlah Perikatan Nasional khususnya Parti Islam Semana Malaysia PAS sekarang ni dengan pegawai dan juga kerajaan kerajaan pun mereka nak mereka nak bergaduh. Sebenarnya mereka nak menutup isu besar dalam Perikatan Nasional. Iaitu isu perpecahan yang berlaku sekarang ini Dalam perikatan nasional Sebab itu mereka dah tak ada isu Sebab itu saya nak seru kepada seluruh masyarakat Dan juga rakyat dalam negara kita Lihatlah inilah dia Pimpinan-pimpinan parti Islam Semasa pas Dan juga perikatan nasional Yang selama hari ini memainkan sentimen perkauman agama dan bangsa Fitnah tipu pembohongan untuk menang dalam pilihan raya Untuk mendapatkan sokongan dan juga undi Dan lebih berbahaya lagi Untuk pengetahuan pulai dan juga teman-teman Fikadir dan juga Syaklam Kenyataan daripada ahli polimer pendang yang menyatakan bahawa adakah ini ada usaha untuk membunuh presiden PAS ini merupakan satu kenyataan yang sangat bahaya dan juga sangat biadab saya nak tanya kepada ahli parlimen Penang adakah dia sudah tidak bersetuju dengan tok guru Haji Hadi sebagai presiden PAS adakah dia nak melantik orang lain untuk menerajui kepimpinan PAS itu sendiri sebab dia mengeluarkan kenyataan dalam dewan yang mulia adakah ada usaha-usaha untuk membunuh Presiden Pas itu sendiri Sedangkan ini adalah merupakan satu latihan daripada agensi penguatkuasaan. Agensi yang menjaga soal berkaitan dengan kedaulatan, keamanan, kesejahteraan dan juga keharmonian warga dan juga masyarakat dalam negara kita Malaysia. Sebab itu kami empat orang yang di Parlimen daripada Amanah sangat bersimpati dengan APMM yang telah difitnah oleh anggota Parlimen daripada Kubang Pasu. Ah bukan Kubang Pasu. Kota, Kota Baru, baru saja nak uji. Sehingga kini Kota Baru dan juga daripada Pendang. Terima kasih. mohonan untuk merujuk kepada jatuh kuasa khas dan kebebasan berkenaan dengan kenyataan yang berhormat Kota baru semasa perbahasan undang-undang perbekalan 2026 peringkat dasar pada 22 Oktober yang lepas ya. jadi dalam kenyataan itu dia juga masuk dalam handset yang mana Kota baru telah menyatakan bahawa uh, dalam peristiwa pada 10 pagi kira-kira eh, 15, 10 hingga 15 orang dalam 5 kenderaan tiba-tiba kenderaan mencurigakan menyerbu masuk Pertama dia kata menyerbu masuk dalam masjid Rusila. Eh? Satu. Yang keduanya masuk dalam masjid pakai kasut. Dua eh. Tiga dia kata menimbulkan rasa cukup tidak senang di kalangan rakyat. Tiga Yang keempatnya uh, latihan komando APMM dalam sebuah masjid tanpa pengetahuan pihak pengurusan masjid. Yang kelima kalau saya memiliki atau membawa senjata api yang saya ada lesen, saya akan I will open fire. Saya akan tembak kalau itu ancaman yang berlaku dalam sebuah masjid. Dan yang keenamnya Ada soalan yang dinyatakan Apakah Ini gara-gara ulangan peristiwa memali Tahun 1985 Penyerangan terhadap tempat suci ibadah rakyat ya? Eh? Saya kira ini ada enam perkara Seolah-olah kota baru menggambarkan Keadaan yang huru hara berlaku di uh, Masjid Rusila pada waktu itu Apabila latihan APMM Dilaksanakan pada waktu itu ya? Eh? Tapi bila kita lihat balik Daripada jawapan daripada APMM sendiri Bahawa di sana sebenarnya Ianya satu latihan biasa Ini pun saya dapat Satu Uh, maklum balas daripada APMM ia merupakan satu khusus komando special team and rescue star tim siri 1-205 yang sedang berjalan 4 Ogos hingga 30 November Satu. Eh? yang kedua dia kata tiada sebarang senjata yang dibawa atau digunakan serta tiada pakaian taktikal yang dipakai oleh anggota APMM yang ketiga disebut sepanjang latihan tu tiada sebarang gangguan terhadap jemaah kerosakan uh, harta awam masjid dan pencemaran ruang suci dengan pemakaian asut sebagaimana yang didakwa yang keempat dia kata, uh, pemakluman latihan secara lisan oleh APMM juga telah diberikan kepada kariah yang mendakwa dirinya sebagai ahli kuasa masjid berkenaan ya. Eh. Seluruhnya dia nyatakan banyak yang tanya kenapa masjid ini dia jadi tempat pilihan ya. Eh. Dia kata uh, lokasi tersebut adalah berada dalam laluan trek pelarian dan pelulusan latihan SAR ini untuk checkpoint seterusnya. Maknanya kawasan ini adalah kawasan laluan. Lepas tu dah dia mengguna, me, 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 meletakkan uh, tempat itu sebagai salah satu tempat latihan itu. Eh. Dan juga kenapa masjid ini dipilih? Kerana uh, tim ini mahu memasukkan pengisian rohani. Kesempatan juga diambil oleh anggota APMM untuk melaksanakan ibadah di masjid tersebut seperti itikaf dan solat. Maksudnya apa yang berlaku dalam CCTV yang ditunjukkan itu? adalah sebahagian daripada latihan. Eh? So latihan itu pun telah dimaklumkan. Pada waktu itu pukul 5 hingga pukul 6, tak ada jamaah pun. Eh? Jadi tak ada apa-apa yang berlaku pun sebenarnya. Tak ada kata uh, sesuatu yang heboh berlaku pada waktu itu. Tetapi kota baru telah menggambarkan dalam parlimen ya seolah-olahnya ada sesuatu yang sangat luar biasa berlaku yang boleh mengancam sesuatu dan boleh uh, mencurigakan keadaan ya tapi keadaan itu sebenarnya tidak berlaku pun dan setelah ada perundingan uh, perbincangan di antara pihak polis dengan uh, masjid dan termasuklah di Parlimen Marang dan benda itu pun dah selesai dah uh, dari segi apa yang dibangkitkan ya so sepatutnya benda ni tak berlaku dan apa yang sebenarnya sangat mencurigakan kami semua adalah yang memimbangkan kami adalah Image sebuah pasukan penguat kuasa itu uh, boleh jadi tercela jika ucapan-ucapan uh, yang berbentuk provokasi itu berlaku dalam parlimen. Ha, itu yang memimbangkan kita. Maknanya kita kuatir agensi ini yang dihormati, yang punya uh, imej yang baik tercela dengan kenyataan-kenyataan yang sebegitu. Sebab itulah uh, pulai memohon kepada speaker untuk merujuk uh, Kota Baru ini kepada jawatankuasa khas dan kebebasan kenaan kenyataan tersebut.